Siapa nak kereta yang boleh buat dia lebih muda 10 tahun? Ha. Kalau kau nak muda 10 tahun, ha, kereta ni lah yang akan membuat anda muda 10 tahun. Tak payah letak apa makeup-makeup semua, tak payah. Beli kereta ni, daripada dalam hati anda akan muda 10 tahun. Ini dia, the new Golf GTI. Jangan main-main. Sebelum apa-apa, saya bagi spek dulu. Ah, kereta ni datang dengan engine 2.0 eh. 245 PS, 370 Nm torque. Ada 7-speed DSG. Dia ada 5 pilihan warna, iaitu biru, merah, hitam, grey dan putih. Kereta ni memang banyak-banyak barang yang best. Saya dah test drive kereta ni. So, siapa-siapa yang betul-betul lah dah rasa tua, dah fed up dengan hidup, banyak stres kan, ha, beli kereta ni. Okey, jom kita tengok. Ini design language Golf yang baru. Sebab kita dah lama dah tengok boring dah. Mark 7, 7.5, semua dah boring dah. Mata dia mula-mula saya tengok, eh, mungkin tak begitu sesuai lah dalam video kan. Tapi dalam real life, dalam tengok eh, dalam hidup yang benar, dalam dunia yang benar, bukan dunia maya, dia punya lampu memang cantik. Memang bersesuaian. Tambahan kereta ni warna hitam eh. Warna hitam dengan garisan merah dia. Ui, memang cantik lah. Dekat depan dia memang DNA Golf lah. Dekat sisi, sorry. Dari sisi kau tengok dia punya DNA memang Golf lah. Tetapi dia sudah di bentuk dia sudah dibulatkan sikit. So nampak kereta macam ada sedikit curve. Dia punya rim pun ada DNA GTI yang lama eh. Semua rim-rim GTI yang lama dia ada satu DNA, di mana walaupun bentuk rupa dia lain, tapi dia dari jauh orang nampak, eh, ini GTI. Tak boleh salah cam. Datang dengan tayar Bridgestone Potenza eh, 225/40R18, rim 18 inci. So dekat tepi masih banyak sangat DNA Golf GTI eh. Tengok lampu dia, IQ lights, datang dengan IQ lights yang baru. Kat belakang, sebab dia GTI, dia ada twin tailpipes. Yang TSI belum sampai lagi kat Melaka eh, maka saya tak dapat tengok. Golf R, sorry, on order. Pre-order saja. Kau pre-order baru dia sampai. Siapa-siapa yang pre-order Golf R, sila jemputlah saya bila anda ambil kereta. Saya boleh buat video sekali dengan anda dalam kereta eh. Siapa yang beli Golf R nak masuk dalam video, tinggalkan message dalam komen eh. Dia punya integrated third brake lights. Dia punya spoiler pun integrated di dalam. So, nampak boleh tahan lah. Dia lain daripada Golf yang lama. Dia ada fresh sedikit. Dia nampak lebih fresh. So, dalam warna hitam, dia punya caliper merah. Dia punya badging. Volkswagen dah buat badging baru eh. So, semua Volkswagen akan dapat badging kat tepi. Sama ada Tiguan, Passat dan lain-lain. So, luaran dia memang tak boleh lari lah, cantik lah. Dia punya tepi bawah yang ni ada satu lip okay, dan di atas ni dia punya C shape macam Toyota Camry punya C shape, ialah dalam hard plastik eh. Dekat tepi tengok dia punya skirting juga dalam hard plastik. Okay, saya dah start kereta eh. Kau tengok lampu dia. Lampu dia pun cantik, dia punya DRL dekat atas. Memang lain. Ini bukan DRL. Ini reflection. DRL dekat bawah macam macam apa ni? Macam satu bentuk U. Okey, ini ialah cold start eh, cold start. Kau dengar dia punya engine, kau dengar dia punya exhaust.
dia tak sabar nak lari. This car is raring to go. Listen to the sound. Okay, kereta ni pun ada bubble eh. Pergi tengok video test drive. Sebab saya dah test drive, dia ada bubble. Bubble maknanya dia ada tapi tak kuat. Tak kuat. So jom kita masuk dalam. Dekat pintu soft PU, dia ada bentuk macam Ultraman tapi dalam matte. Door handles plastik, buttons, dia ada highlight setting chrome lah. Di dalam apa yang paling best ialah dia ada carpet. So this car is carpeted, noise proof when you put anything. Dekat tepi tak ada door seal, datang dengan electric power seats dan ada lumbar support, ada memory 1, 2, 3 lah. Ada piping merah, dia ada leather, ada stitching warna merah, ada grey eh, ada grey perforated. Dan tengok seat dia, macam bucket seat. Warna grey cantik, tapi kena jaga lah. Highlight merah tengok, ui garang boy. memang garang ni. Okay, ini pemandangan kokpit anda. Oh, cantik-cantik kokpit yang baru. Tak boleh tahan. Okay, jom kita masuk. Aku dah tak boleh tahan. Okay, ini pemandangan kokpit anda di dalam. Begitu segak sekali eh. Lain daripada design language. Apa nama? Mark 7, 7.5. Yang lain. Yang lama. So, tengok meter dia. Saya dah tukar team color kepada warna biru. Nampak begitu segak sekali. Saya rasa warna biru paling best lah. Tak percaya eh. Kau boleh tengok. Dia boleh tukar kepada warna merah. Okay, yang ini warna oranye. Okay, this is like a bit yellowish amber. Okay, when you change the color, both will change and your ambient lighting will also change. Eh? Let's try. Ada banyak warna tau. Boleh main. Warna hijau lah. Hijau. Warna hijau. Siapa yang suka duit? Duit warna hijau kan? American. Green bag. Tengok. Warna hijau pun cantik. Warna apa lagi? Warna purple lah. Warna favourite aku. Ini favourite. Ini pun cantik. I love the screen lah. I love the this what do you call it? This pattern, I call this Spider-Man pattern lah. I don't know what pattern this is. It's kind of a hexagonal shape, continuous patterns. So warna purple, kalau aku bawa warna purple cantik juga. Very nice. Okay. The buttons for the lights, lampu, lampu dia sekarang semua dah touch button. Bukan lagi nak putar-putar yang pulas-pulas tu. Aircon dia ada kat bawah sikit eh. Ada kat bawah sikit. So kau kena adjust dia naik lah. Semalam masa saya bawa kereta panas. So saya adjust naik bawah. Di steering slightly flat bottom. You have red highlights. Ada highlight merah. Ada logo GTI. Nampak GTI? Dan butang-butang di sini ada tak ada ACC lah. Dia ada cruise control. Yang sebelah sini untuk kontrol tiga-tiga eh. Tengok eh. Yang ni boleh tukar tau. Yang ni kau tekan, you can boleh tukar. Kau nak masa, you want time, you can have time then. You don't want, you can actually put back the speed. You don't want to see your speed, you want to avoid, you can put your telephone there. You can connect. Okay, kiri kanan eh. Even above the round thing, you can change. So you can have your even your middle, you can change. Middle pun boleh. Tak mahu tachometer, boleh letak macam ni. Ada speed sekali. And then yang right hand side, kau boleh tukar kepada audio ataupun navigation lah. Navigation. So, navigation on the left. Speed and tacho in the middle. And then your driving mode on the left. So, banyak-banyak barang dah boleh main dah sekarang. Sebab dia sekarang sudah semuanya digital dalam ECU boleh control. Datang dengan sistem aircon yang baru. Kau tengok sini. So tekan yang sini. Kau boleh lah. Boleh adjust dia punya. Let me show you eh. You adjust your drive mode. So dia Eco, Comfort, Sport and boleh juga tengok. Yang ni masuk parking. Tengok eh. Parking. Alamak. Okay, menu. You can see the back. Boleh tengok dia punya kamera, ada beberapa view ke? Ada dua view.
Tapi kamera dia kalah. Semua kamera dalam market masih kalah kepada Proton X70. And then ini aircon dia. Nak tukar, nak macam mana semua boleh lah. Seat ventilation ada ada seat ventilation. So nak turunkan seat ventilation boleh. Tapi tak berapa rasa lah. Okay. Dia punya, nampak tak? Gelap . Sebelah sini styling dia ada sikit ikut macam Arteon. Dia punya aircon vent ke belakang. Tangan aku tepi lah. Ke tepi dan ke belakang. Very nice. Very, very nice. Bawah ada dua USB-C. Ada Beijing Golf. Dan di sini boleh naikkan ada wireless charger ke? Is that a wireless charger? Ya, yeah, bukan lah. Letak handphone je. Bukan wireless charger. Tak ada, tak ada. So, kereta ni datang dengan wireless Apple CarPlay dan Android Auto. Okay, kita tengok barang-barang dia lah sekali. Tak payah bang masa lagi. 3 zone climate control, 6 airbag. Dia punya infotainment ialah 10 inch. 10 inci. Ada ke 10 inci? Adalah. Okay, ada 5 ambient lighting preset themes. Auto dimming rear view mirror, automatic post collision braking system, automatic headlight wipers. Okay, kau baca sendiri. Siapa yang I will screenshot this and put it up lah. So you see the seat, tengok seat dia memang cantik, very very nice with the grey color, very contrasting. Memang bagus dia punya contrast. Ini kunci dia This is how the key looks like. Okay, the key is very nice, very sleek, very slim line with the VW logo here. Nice. Okay, this is where you put your key when you start your car. Lepas start kereta, letak kunci kat sini. Dia ada satu power socket di sini. Aku tak buka lah. Ada auto hold, electronic parking brakes. Dia punya gear knob macam ala-ala 911 911. Nampak? Siapa yang tak mampu 911 belilah yang ni. Okey, dia punya R&D di sini, P di atas masa parking kena tekan atas. And lagi satu dia punya start stop kat sini. Di steering dia ada pedal shifter, dekat steering dia ada pedal shifter, boleh nampak. Sebelah sini plus, sebelah sini minus. Dia punya indicator. Dan itu sajalah. Di atas dapat roof liner warna hitam. Ada lampu warna putih. Dekat sini anda nampak saya. Jangan lupa subscribe, tekan like, ambil handphone orang sebelah kiri dan kanan, bini ke, skandal ke, siapa ke, angkat. Pergi ke YouTube I Love Melaka Cast, tekan like, tekan subscribe. Pergi I Love Melaka, tekan like, tekan subscribe. Terima kasih banyak. Oh, dia punya lampu kat sini lah. Macam mana nak buka ni? Ini fashion baru Fashion baru, aku tak tahu buka lampu. Sekejap, aku belajar. Tenang je, dia kat sini. Aku tak nampak lah. Lampu dia warna putih Warna putih, white color light, very nice. And on this side, you also have white lights and your mirror. So, dekat atas ni macam ada satu speaker kat sini. Berapa speaker kereta ni ada? Kereta ni jeng-jeng, dia tak bagi tahu lah. It doesn't tell how many speakers there is. Very mysterious, Volkswagen. Dia bagi 3 years free maintenance, 5 years unlimited mileage warranty, 5 years roadside assistance. Dan setiap servis, dia punya jarak ialah 15,000 km. Harga kereta ni harga kereta ni 212,711. Sama harga dengan Passat R-Line. So di dalam sini ada apa? Tak ada apa-apa, kosong je. Ada carpet very good. So dia punya seperti Volkswagen biasa dan Audi. You can pull up and rest your hand. Very nice. So jom kita tengok kat belakang. Okay, ini rupa belakang dia. Boleh ke saya masuk? Persoalannya. Boleh ke saya masuk? Ini hard plastik. Dah lemah dah. Aku tekan je hard plastik. Okay, leather. Dan dia punya butang sama dengan depan lah. Tapi why? Just this piece of hard plastic. Will you save so much money? I don't know. Dia punya carpet masih ada. Tapi tak ada door seal.
tak ada door sill. Ini permandangan dalaman dia. Okey, seat belakang masih menggunakan sama lah seperti depan, ada highlight warna grey dan ada stitching warna merah. Cantik. Tapi seat belt kalau warna merah lagi cantik. Okey, permandangan dari tepi dan anda dapat aircon. Nanti saya masuk. Ini rupa aircon dia, dekat bawah boleh nampak ada dua USB-C USB-C. So depan, seat depan sudah adjust pada tempat permanduan saya. Di kaki saya ada satu genggaman 4 jari lah, ngam-ngam. Dan di atas saya ada 3 jari. Tapi hormat, jangan lupa. Terima kasih. Okey, duduk agak okey. Kepala boleh tahan. Selesa. Bolehkah saya duduk dalam 2 jam dalam keadaan begini? Boleh. I can ride in this position for about 2 hours. Because it's quite comfortable. The seat is quite... seat dia agak plush. Agak lembut. Dan tengok dia punya seat. Very nice lah. Very nice to sit in. Very soft. Kalau ada awet yang kurus, boleh duduk kat tengah. Boleh peluk-peluk ke apa ke. Ini permandangan kokpit anda. Aku cakap peluk je, korang dah syok. Okey, permandangan kokpit anda. Tengok dia punya meter begitu cantik dengan warna purple tu. Steering baru memang refreshing lah. I love the new steering Volkswagen. Thank you very much. I really couldn't stand the old steering. One of the reasons I didn't buy an old Volkswagen was because of the steering design. So boring. Okey, dekat atas ada 2 poket. Boleh letak handphone untuk charging. Dekat bawah ada 1 poket. Dan dekat belakang, okey, dia punya tonneau cover keras keras. Dan lampu kat sini. Dia punya lampu touch dia. Look at that. Look at that. Macam mana nak tutup? Oi, tutup. I don't know. It will turn off by itself, I guess. I hope. Alright. Permandangan ke depan, anda dihalang oleh yang ini. Seperti Mercedes A250 juga. Dia punya, bucket seat. Tapi, dekat tepi, okey lah. Tak rasa claustrophobic. Tapi tak biasa lah. Dia ada yang besar ni. Tengok dekat belakang. Mana reverse camera dia? Siapa yang tanya-tanya? Mana reverse camera? Oh, dia sembunyi kat sini. Bagus. Jom kita buka. Aku tunjuk lampu dulu. Ini lampu dia. Boleh nampak lampu dia? Kelip-kelip Boleh tahan lah. Buka. Lai. Tak boleh. Dia tak boleh buka sebab aku tekan yang... yang kamera. So aku kena tutupkan kamera dulu. So I've switched off the camera. And now I go to the back. Kamera tak buka lah. So I can open the boot lah. Dia ada pantang larang dia tahu. So tak ada power boot. Sorry, minta maaf. Tapi kereta kecil, apa nak power boot. Dia punya size boot lebih kurang macam size A200 juga. Dekat bawah ada apa? Oh, dekat bawah ada space saver. There's a space saver. You get your jacks here. So, it's very nice. Very, very nice. So, itu saja untuk belakang. Dia punya tonneau cover keras. So, anda boleh letak payung. Dia punya safety triangle dekat atas. So, itu dia walk around. Volkswagen Golf GTI. RM212,000. Memang berbaloi kereta ni. It's a rocket. This car is a rocket. So, kalau anda nak rasa muda 10 tahun beli kereta ni, kenapa anda harus beli kereta ni berbanding A200 ataupun BMW 128 atau 125i? Sebab kereta ni boleh lari macam pelesit. Dia punya handling memang sedap dan harga memang berpatutan. Anda hanya perlu tahu bahawa maintenance kereta Conti semua mahal lah. Kalau kau tak mampu, kau pergi beli kereta Myvi lah. Okay, so jumpa lagi. Jangan lupa ambil handphone orang sebelah kiri dan sebelah kanan, pergi ke channel kita dan like, subscribe dan share. Terima kasih. Okay, bila kita off kereta, kita nak keluar kan? Dia punya seat macam Lexus akan ke belakang. Dan lepas kita dah start, dia punya seat akan balik ke tempat setting asal.
Itu yang paling okay, best. Kita tengok dia punya tapi kalau dah lock, dia punya wing mirror takkan full.